Jadi dah takut beli rumah dah lah. Ani tu ubah lah lagi. Dulu ubah ni ada. Pehe hal. Nada pergi mana lah kau tisip. Baru ni pehe kau berda. Pa, kau berda. Celu. Ini dia betul dah. Kau bagi tu tali ni. Ah, apa? Ini nak letih tu ni, gua senda hula, eh, boh.